orang Islam, subhanallah, dia akan dapat benefit dunia akhirat. Satu, bisnes dia insyaAllah barakah, berkembang maju. Di akhirat, dia terlepas daripada dakwaan manusia. Sebab hari ni ramai umat Islam kata, ya halal semua, halal, halal. Lepas tu bila pergi ke dapur dia, kita jumpa bahan ramuan yang sangat syubah, yang sangat dia ragui. Kita tanya, okey, puan kata halal, ayam ambil dekat mana? Puan kata kedai makan puan ni halal, ayam ambil dekat mana? Saya ambil dengan orang tengah. Orang tengah mana? Bila kita tengok riset, orang tengah yang dia tak tahu pun ayam ambil daripada mana. Bila siasatan kita buat, rupanya ayam itu ambil daripada rumah sembelih non-Muslim. Faham tak maksud saya? Kita pernah, contohnya pengalaman, pergi ke rumah sembelih. Saya dulu buat kerja ni lah. Pergi rumah sembelih malam-malam, pukul 1 pagi, 12 pagi, balik subuh sebab rumah sembelih malam. Ada rumah sembelih yang dimiliki oleh Muslim. Minta maaf. Sebab kita sebut by Muslim first, perlu ada bentik pendetailan bila Muslim misi orang yang amanah. Tapi di sana ada Muslim yang tidak amanah. Jadi tolong peniaga sekalian, kalaupun sebab anda Muslim, orang sokong anda beli produk anda sekarang, tetapi anda tidak amanah, mengejar keuntungan dunia, anda akan dituntut di akhirat kelak. Contoh cerita saya nak sebutkan ni. Kita pergi check, ayam yang keluar adalah bangkai. Sebab apa bangkai? Dia guna conveyor. Conveyor ni mesin gerak. Lepas sembelih, conveyor ni gerak laju. Tak cukup tempoh minimum pendarahan. Sekurang-kurangnya dalam 3 minit. Barulah confirm ayam tu mati. Jadi pendek. Terus masuk celur. Maksudnya ayam ni dia mati bukan sebab sembelih, tapi sebab mati celur. Macam mana kita tahu? Kita turunkan ayam sebelum masuk dalam penceluran, kita buat tuan ayam tu menggeletek lagi. Kita sebut kepada tuan-tuan, tuan orang Islam, tuan tahu benda ni berlaku. Saya tak mahu sijil halal. Sebab sijil halal ini adalah volunteer, bukan mandatory. Tak boleh diwajibkan. Ia adalah pilihan. Jadi kita pun tak boleh charge dia. Kita tak boleh keluarkan surat saman dan sebagainya. Sebab dia bukan pemegang sijil halal. Bila kita check ayam ni pergi mana, keluar 8,000 sehari, 5,000 sehari, 6,000 sehari, masuk ke sekolah asrama sekalian, pergi ke pasar sekalian. Kita kata, tuan, begini-gini kita kata, tuan akan menjawab di hadapan Allah besok, tuan orang Islam, orang percaya sebab nama orang Islam, produk orang Islam dan sebagainya. Rumah besar, kereta mewah dan sebagainya, perniagaan maju. Tapi saya nak pendekkan cerita, suatu ketika, dia datang jumpa merayu sebab apa? Allah nak jatuhkan sekelip mata. Allah nak jatuhkan sekelip mata. Bankrupt sekelip mata. Susah sekelip mata. Subhanallah. Barulah kata ustazah, macam mana nak buat? Macam mana nak buat ni? Dah teruk macam ni. Subhanallah. Saya kata, yang selama ni Allah bagi nikmat, itu bukan rahmat. Itu adalah istidraj. Istidraj. Istidraj ni Allah bagi nikmat, tapi dia masih melakukan kemungkaran, diberi nikmat. Allah ya Rahman. Rahmat Allah sangat luas. Tetapi bila jatuh, jatuh turun merudum. Saya kata syukur tuan, Allah jatuhkan di dunia, bukan Allah jatuhkan di akhirat. Jadi sebab itu, wahai peniaga Muslim yang memberi servis Muslim dan sebagainya, anda sekarang ini umat Islam di Malaysia ada kesedaran untuk mengutamakan produk Muslim. Subhanallah, alhamdulillah, ini satu perkembangan yang sangat baik. Satu hijrah yang sangat baik. Tetapi anda juga perlu berhijrah. Cubalah pergi. Saya minta maaf, dulu masa saya proses persijilan halal, yang non-Muslim mahu sijil halal, lagi mudah proses. Kita letak syarat, kita bagi apa puan peraturan. Okey puan, okey puan, kita akan buat. Apa lagi? Cakap saja kami akan buat. Tak ada takwil, semua okey. Minta maaf, antara sikap umat Islam kita bila kita cakap, cik, tuan, kena baiki sikit. Yang ni kena ada pelet, yang ni susah benar nak mahu sijil halal. Pada kaum tu, saya tak sebut mana-mana ya, sebab saya dah diberi warning. Tak boleh sebut, bimbang ada resi dan sebagainya. Ha. Kalau yang tu bunyi sangat, sumpah seranah pun ada, marah-marah pun ada. Saya kata ini adalah syarat basic. Dan ini bukan nak menyusahkan, nak selamatkan tuan dunia dan akhirat. Faham tak? Nak selamatkan tuan dunia dan akhirat. Peraturan ini bukan untuk menyusahkan. Tetapi kami bertanggungjawab bila kami bagi sijil halal, soalannya kami telah membeli keyakinan daripada semua orang, produknya dijamin halal. Bukan bahan ramuan saja, proses tu sekali. Bersih, selamat, tak ada binatang masuk dan sebagainya. Ada suntikan typhoid. Ni kita cek kebersihan semua ni. Masya Allah. Siapa nak buat kerja tu? Tuan-tuan kalau nak pergi cek kat kilang, assalamualaikum, boleh tak saya nak tengok proses buat kicap? Dia buka tak pintu? Tak buka. Bahan ramuan apa letak ni? Tak ada dia layannya tuan-tuan.
Tapi bila kita bergerak atas nama agensi agama, kalau mereka halang untuk kita masuk untuk cek, kita boleh guna kuasa, boleh panggil polis dan sebagainya. Sebab itu bila kami yang memberikan, bila Jabatan Agama JAKIM memberikan satu logo halal, mereka akan dipertanggungjawabkan dunia dan akhirat. Subhanallah. Jadi itu antara hijrah yang perlu kita buat, tuan-tuan puan-puan sekalian. Siapa yang buat hijrah semakin dekat dengan agama, semakin dekat dengan Allah, insya-Allah hijrahnya menuju kepada Allah, walaupun dalam perkara-perkara yang kehidupan harian kita, produk dan sebagainya. Subhanallah, alhamdulillah. Tuan-tuan puan-puan sekalian. Okey, macam serius je kan? Garang ke nampak saya? Tak kan? Ha. Okey, boleh teruskan tak ni? Boleh. Sekarang pukul berapa ya? 9.22. 9.45 kita kena berhenti. Dan menarik juga saya rasa kalau kita boleh buka soalan. Betul kan? Yang pertama tadi, hijrah yang pertama tuan-tuan puan-puan sekalian, iaitu hijrah daripada yang meninggalkan segala yang haram dan melaksanakan perintah Allah. Tadi sebut hijrah daripada bab makanan. Seterusnya, hijrah dalam bab pakaian. Ha, ni macam sensitif sikit nak sebut kan, tuan-tuan sekalian. Ramai para suami kata, ustazah, saya tak boleh nak tegur isteri saya. Saya tak boleh nak tegur anak-anak saya, ustazah. Saya tanya encik, dah berapa lama encik biarkan isteri dan anak-anak memakai pakaian tak menutup aurat? Dulu memang saya tak tegur, ustazah. Memang tak tegur. Sekarang bila dah pergi kuliah, banyak dengan ceramah, sekaranglah baru ustaz tegur. Dalam berapa tahun dah encik biarkan? Dalam 20 tahun saya biar. Jadi encik mungkin perlu berusaha dalam 20 tahun. Lama benar, ustazah. Tak adalah sampai 20 tahun. Takut dah meninggal dulu kan. Nak sebutnya, selama itu membiarkan sesuatu kemungkaran, jangan cepat putus asa. Ni baru sebulan je nasihat. Encik ni start nasihat sebulan ni lah. Lepas tu encik dah cakap apa? Dah marah-marah. Macam mana orang nak terima? Selama itu kita biarkan sesuatu itu berdarah daging, bersabarlah, janganlah kita cepat nak melakukan perubahan. Ada suami datang, ustazah, isteri saya ni kuat menjawab. Betul tak tuan-puan, tuan-tuan pula, tanya tuan-tuan, betul kau perempuan? Betul, ha, laju je. Tuan Haji luah perasaan ke? Ya, sebab orang rumah dia tak ada kat sini. Ha. Oh perempuan, betul ke menjawab? Bukan menjawab, beri jawapan, betul kan? Ha, subhanallah, kau tak beri jawapan, takut salah tindakan dia, betul kan? Tuan-tuan faham tak ni, menjawab dengan beri jawapan berbeza? Ha, Masya Allah, kesian pula macam takut, ya kan? Allahuakbar, subhanallah. Saya nak bagi tahu ramai orang lelaki, bila umur tertentu, dia akan rasa kedudukannya telah pun tercabar. Maksud ustazah, isteri saya ni menjawab, tak nak dengar. Saya cakap sepatah 20 patah. Bukan 20 ustazah, 200 patah. Ha. Macam mana tu ustazah? Saya tanya encik, berapa lama encik biarkan isteri ni buat semua keputusan dalam rumah tangga? Faham tak maksud saya? Saya bukan nak rendahkan tuan-tuan orang lelaki, tak. Saya nak bagi satu kefahaman, kita kena berubah, kena berhijrah. Ramai orang lelaki sebelum kahwin lagi, dia biarkan semua keputusan dibuat oleh isteri. Awak kat kahwin macam mana? Terpulanglah. Mana baik bagi awak, baik bagi saya. Baju nak warna apa? Terpulanglah. Mana-mana warna saya suka belakang. Awak nak makan lauk apa nanti kenduri? Terpulanglah saya makan. Lepas tu dah nikah, bang kita nak main? Terpulanglah. Terpulang, semua terpulang. Dah ada anak, nak bersalin kat mana? Terpulanglah. Padahal suami masa tu, saya akan berusaha untuk memastikan awak akan melahirkan di tangan seorang doktor muslimah. Kedudukan ni saya nak sebut juga tuan-tuan puan-puan sekalian. Wajib bagi yang mampu, bagi yang mampu saya nak cerita ni. Yang mampu, ada orang kata ustazah, saya tak mampulah nak bersalin. Kalau dekat swasta, kalau confirm nak dapat doktor perempuan, saya tak mampu ustazah. Gelang besar kat tangan. Kalau saya nak jawab, saya nak jawab direct lah. Puan pergi gadaikan ni, duit tu guna untuk bersalin, untuk dapat dengan doktor muslimah. Muslimah maksudnya doktor perempuan muslim. Yang pertama, kalau nak bersalin, wajib seorang lelaki dalam keadaan dia mampu memastikan isterinya melahirkan anak dengan doktor muslimah, iaitu wanita Islam. Kalau tak mampu ataupun dalam keadaan darurah dan sebagainya, perlu ada pakar-pakar pula, tak boleh ni, jatuh kepada wanita non-muslim. Wanita lagi. Lepas tu yang ketiga baru jatuh kepada doktor lelaki muslim.
Sebab apa doktor lelaki muslim? Sebab lelaki muslim boleh jaga maruah. Ada-ada cerita aib dia jaga. Barulah yang keempat, doktor lelaki non-muslim. Sebab apa ramai yang mudah-mudah sebut darurat? Darurat kan bersalin? Macam mana? Saya tak reti kalau isteri nak bersalin. Mudah itu je. Bila sebut darurat, jangan buat mudah. Masuk darurat, kau dah tak ada jalan. Ramai mana saya jumpa seorang suami yang sangat bertanggungjawab. Bila dia tahu isteri dia bersalin, dah mula menyimpan setiap bulan berapa. Dah mula buat kerja lebih apa sebab nak pastikan isinya misi bersalin dengan tangan, dengan wanita ataupun doktor muslimah. Tapi ramai yang ambil mudah perkara ni. Ada duit, dah pergi swasta tapi tetap memilih doktor lelaki. Saya tanya, kenapa pilih doktor lelaki? Dah pergi swasta bayar mahal-mahal. Lembut, Ustazah. Doktor lelaki tu lembut, tak ada marah-marah. Doktor perempuan kasar sikit. Memanglah lembut. Saya bukan nak sebut apa-apa ya. Ada orang kata, Ustazah, kalau Ustazah sebut macam ni, macam mana doktor lelaki nak cari makan? Doktor lelaki yang bekerja dalam ONG, di swasta. Subhanallah, masih ramai lagi yang non-Muslim akan bersalin. Bukan semestinya Muslim saja. Faham ya? Rizki Allah, Allah tetapkan. Kita jangan bahas isu pasal rizki. Sekarang ni kita sebut pasal hukum. Sebab itu ramai suami yang tak bersuara dalam apa pun sepanjang perkahwinan. Bila dah nak bersalin, bila dah bersalin, bila anak sekolah bang, nak hantar sekolah mana? Manolah, ikut awak lah. Kita hantar sekolah ni, nenek. Terpulang lah sekolah ni, bahasa Inggeris power bang. Sekolah ni gini-gini. Tapi tak ada titik berat agama. Takpelah. Mana-mana yang baik bagi awak, elok lah. Bang, anak kita ni nak beli barang ni. Beg macam mana? Belilah. Semua serah. Bila dah umur 40, contoh 50, mula dia rasa, Sazah, isi saya ni apa-apa, semua keputusan dia. Saya kata, berapa lama encik biarkan keputusan rumah tangga diputuskan oleh seorang isteri? Hari ini puan encik nak tarik balik benda tu, kena sabar. Kena sabar. Subhanallah. Hijrah tu perlu dibuat perlahan-lahan, tuan-tuan, puan-puan sekalian. Baru dengan ilmu, rasa insah dan sebagainya, ui, saya ni kena hijrahkan ahli keluarga, semua masuk syurga. Baiklah, abang wajibkan awak sekian-sekian. Semua buang baju ni. Ni semua tukar ni. Akan berlaku lama, memberontak. Betul kan? Tak boleh terima. Subhanallah. Jadi begitulah, hijrah ini perlu melalui satu proses dan perlukan kesabaran.